Maksudnya apa yang Rasulullah SAW suruh, maka buatlah. Dan apa yang Rasulullah SAW larang, maka janganlah kamu buat. Walaupun ayat ini terang, ya. Yang pertama, apa yang Rasulullah suruh buat, kita buat. Yang kedua, apa yang Rasulullah larang, kita jangan buat. Tapi tuan-tuan, ada yang menukar bahagian kedua itu, wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Allah larang, maka kamu jangan buat. Ditukar dengan ungkapan apa yang Rasul tak buat, jangan buat. Jadi penukaran ini menimbulkan berbagai masalah dan menghuru-harakan pemikiran orang ramai. Allah Ta'ala memerintahkan kita, manahakum anhu fantahu. Apa yang Rasulullah SAW larang jangan buat, maka janganlah kita buat. Ditukar, apa yang Rasulullah SAW tak buat, jangan buat. Jauh. Misalnya, misalnya sambutan Maulid Rasul, mereka kata Rasulullah tak buat, sahabat tak buat, jadi kita tak boleh buat. Ini satu kesalahan besar. Yang dilarang, apa yang Rasulullah larang, kita jangan buat. Tetapi apa yang Rasulullah tak buat, ini hal lain. Maka ahli hadis membuat satu kesimpulan, satu formula, satu kaedah. Kaedah ini bunyinya dalam bahasa Arab, ya. At-tarku laisa bihujjatin fi tahrim. Apa yang Rasulullah tinggal tak buat tidak boleh dijadikan hujjah, tidak boleh dijadikan dalil, ya, untuk mengharamkan sesuatu. Seperti sambutan Maulid Rasulullah tak buat. Jadi bila Rasulullah tak buat, tak bolehlah dijadikan alasan bahawa Maulid Rasul dan perkara-perkara lain tak boleh buat. Kerana kaedahnya apa? At-tarku laisa bihujjatin fi tahrimi. Maksudnya, apa yang Rasulullah tak buat tak boleh dijadikan dalil untuk mengharamkan sesuatu apabila kita lakukan. Contohnya tadilah, yang selalu dipertikaikan, ialah sambutan Maulid Rasul. Rasulullah tak buat. Jadi Rasulullah tak buat itu tak boleh dijadikan alasan haramnya sambutan Maulid Rasul yang kita lakukan. Banyak lagi, termasuklah baca Yasin malam Jumaat. Tiap-tiap malam Jumaat kita baca Yasin. Mereka kata ini haram, Rasulullah tak buat. Jawapannya apa dia? At-tarku laisa bihujjatin fi tahrim. Seorang ahli hadis, tuan-tuan, zaman sekarang yang terkenal, bekas pensyarah Azhar, namanya Syekh Siddiq Al-Qumari. Dia mengarang sebuah kitab khusus mengenai at-tarku laisa bihujjatin. Senang saja untuk kita faham, ya. Apa yang Rasulullah tak buat tidak boleh dijadikan dalil haramnya sesuatu. Kan banyak perkara yang Rasulullah tak buat, kita buat, lalu orang haramkan. Termasuklah
selalu kita bertawassul ila khadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan tengok YouTube, banyak ustaz-ustaz. Ini siapa ajar? Ini siapa ajar? Ini siapa ajar? Rasulullah tak ajar, sahabat tak ajar. Maknanya Rasulullah tak buat, sahabat tak buat. Tak boleh dijadikan alasan haram. Kadang-kadang kita fikir, saya selalu fikir macam mana orang ramai yang memang kita amalkan ila khadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila ruai azwaji, itu tawassul. Tapi mereka kata Nabi tak buat, kenapa kita buat? Jadi kita jawab, yang Nabi tak buat tidak boleh dijadikan alasan untuk mengharamkannya. Selagi Rasulullah tidak larang, boleh diamalkan. Selagi tidak ada dalil pengharamannya, maka boleh diamalkan. Dan memang perkara yang Rasulullah tak buat itu terlalu banyak, sangat banyak. Jadi tuan-tuan, kita perlulah ingatkan at-tarku laisa bihujjatin. Dalam bahasa Arabnya, kalau bahasa Melayu, bahasa Malaysia kita, apa yang Rasulullah tak buat tak boleh dijadikan dalil untuk mengharamkan sesuatu amalan. Itu senang saja. Apa yang Rasulullah tak lakukan tidak boleh dijadikan dalil pengharaman sesuatu perbuatan, sehingga ada dalil ayat Quran atau hadis yang melarangnya. Bila ada dalil hadis yang melarangnya atau ayat Quran yang melarangnya, barulah tak boleh dilakukan, haram. Karena dalam kehidupan Rasulullah memang banyak kita dapati banyak perkara yang Rasulullah tidak buat. Selain di samping itu ada perintah secara umum, ada perintah secara umum. Jadi perintah-perintah Rasulullah secara umum ini boleh dijadikan dalil. Misalnya perintah Rasulullah supaya baca Quran. Rasulullah perintah kita supaya berzikir dan baca Quran, menerusi perintahnya kepada Sayyidina Ali, juga ditujukan kepada kita. Ya Ali, alaika bizikrillah wa tilawati kitabihi. Wahai Ali, wajiblah di atasmu sentiasa berzikrullah dan membaca kitabnya. Tak ditentukan masa. Ini kan perintah yang umum. Jadi bila-bila kita boleh baca Quran. Lagipun selain daripada itu ada hadis Nabi yang memerintahkan kita supaya kita baca surah-surah tertentu pada waktu malam, ataupun siang. Jadi ada perintah-perintah dari Rasulullah yang umum. Ini membuktikan perintah-perintah Rasulullah yang umum ini kita boleh buat, sehingga ada larangan daripada Rasulullah SAW dengan jelas, barulah kita tak boleh buat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu lagi masalah ialah masalah tawassul. Masalah tawassul ini dianggap satu dosa besar, sehingga orang yang bertawassul itu dianggap menjadi kafir, lebih kafir daripada orang kafir. Karena orang kafir tak boleh dibunuh. Orang mukmin yang bertawassul jadi kafir, halal darahnya, boleh dibunuh.
Apa makna tawassul? Tawassul ni tuan-tuan timbul daripada masalah syafaat. As-syafa'atu. Syafaat adalah merupakan salah satu bidang, salah satu tajuk yang dibincangkan di dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Saya fikir elok juga satu masa nanti kita baca bab syafaat ni. Karena bab syafaat ni ada dibincang di dalam ilmu tauhid. Tapi ramai orang tak tahu apa itu syafaat. Syafaat ini tuan-tuan di dalam Quran Allah sebutkan begini Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi as-syafa'atu jami'a. Syafaat itu seluruhnya kepunyaan Allah. Jadi orang yang berpegang pada ayat ini, dia tak mandang ayat yang lain. Mereka kata manusia makhluk tak ada syafaat. Yang ada syafaat hanya Allah saja. Jadi apa makna syafaat? Syafaat itu ialah kebaikan yang didatangkan oleh Allah, yang kekal sampai hari akhirat dan bertambah-tambah kebaikan itu. Itulah syafaat. Jadi yang boleh datangkan syafaat itu Allah saja dalam ayat ini. Walillahi as-syafa'atu jami'a. Jadi apabila kita minta syafaat, mintalah pada Allah. Mereka kata gitu. Tetapi tuan-tuan, ayat kursi yang kita baca, Allah menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim, man dalladhi yasma'u indahu illa bi'idhnih. Siapakah orang, siapakah manusia yang boleh memberi syafaat kalau tidak dengan izin Allah? Jadi Rasulullah SAW dapat izin daripada Allah, diberi kemudahan oleh Allah untuk memberi syafaat kepada umatnya di dunia dan di akhirat, masa hidup apatah sama saja masa hidup maupun sesudah wafatnya, di dunia dan di akhirat. Jadi tuan-tuan, oleh kerana Rasulullah diberi syafaat oleh Allah, maka apabila kita minta syafaat, maka kita minta syafaat pada Rasulullah. Itu salurannya. Minta syafaat ini diistilahkan tasyafu'. Tasyafu' itu artinya minta syafaat. Tetapi istilah tasyafu' minta syafaat Rasulullah ini juga digunakan berbagai istilah lain. Sekurang-kurangnya ada 4 istilah lagi. Tasyafu', istighasah, isti'anah, imdad, tawassul. Ini maknanya sama semua. Isti'anah itu dari segi bahasa minta tolong. Tapi minta tolong apa? Minta tolong Rasulullah supaya Rasulullah memberi syafaat kepada kita. Itu apa isti'anah. Imdad juga maknanya minta pertolongan dari Rasul. Pertolongan apa? Pertolongan syafaatnya. Begitulah ya. Jadi daripada istilah tasyafu' yang berarti minta syafaat Rasulullah SAW, maka berpecahlah kepada 4 istilah lain, iaitu isti'anah, istighasah, imdad dan juga tawassul. Tawassul ni tuan-tuan yang berarti minta syafaat tadi untuk dapatkan syafaat Rasul, memang menjadi salah satu
amalan yang telah disyariatkan oleh Allah kepada seluruh nabi-nabi dan rasul-rasul. Jadi tawassul itu memang amalan yang baik diamalkan oleh seluruh nabi-nabi dan rasul-rasul, orang-orang yang soleh sepanjang zaman, sehinggalah ke zaman Rasulullah SAW, sehinggalah 700 tahun sesudah kewafatan Rasulullah SAW, maka pada abad 8 Hijrah lahir seorang ulama besar yang bernama Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah ni ulama besar, ya. Macam saya tak boleh nak kritik. Apa yang saya cakap ni ialah pandangan seorang ulama yang hidup sezaman dengan Ibnu Taimiyah, yang bernama Syekh Tajuddin Subki. Syekh Tajuddin Subki, dia menulis sebuah kitab yang bertajuk Syifa'us Sa'il, Syifa'us Saqam. Syifa artinya penyembuh, Saqam artinya sakit lumpuh. Kenapa Syekh Tajuddin Subki menamakan bukunya dengan Syifa'us Saqam, penyembuh sakit lumpuh? Kerana Syekh Tajuddin ini memandang pandangan Ibnu Taimiyah yang mengharamkan amalan tawassul sangat membahayakan kehidupan agama masyarakat Islam. Karena itu beliau menulis kitab tersebut dengan harapan supaya orang ramai membacanya. Bila orang ramai membacanya, dapatlah menyelamatkan, ya, menyelamatkan penyakit agama yang sangat bahaya. Karena Ibnu Taimiyah mengharamkan 5 perkara. Pertama, ziarah kubur. Siapa ziarah kubur itu haram, syirik, ya. Yang kedua, tawassul. Ketiga, istighasah. Keempat, tasawuf. Kelima, imdad. Dan satu lagi, isti'anah. Diharamkan, ya. Jadi sebuah kitab yang besar, ya, lebih kurang dalam 200-300 muka, ya, Tajuddin Subki menjelaskan, ya, bahawa tawassul itu adalah perbuatan yang sangat baik, disyariatkan oleh Allah, diamalkan oleh seluruh nabi-nabi dan rasul-rasul. Contohnya, ya, Nabi Adam sendiri, ya, bertawassul dengan Nabi Muhammad SAW. Masyarakat Yahudi di kota Madinah bertawassul dengan Nabi Muhammad yang belum lahir lagi, ya. Masyarakat Yahudi di Madinah, mereka yakin seorang Nabi Rasul akan dilahirkan. Jadi orang-orang Yahudi di kota Madinah, bila mereka berdoa, mereka bertawassul dengan Nabi Muhammad SAW yang akan diutus, ya. Terutamanya ketika orang-orang Yahudi berperang, mereka bertawassul kepada Nabi Muhammad yang belum lahir lagi, supaya Allah Ta'ala dengan syafaat Nabi Muhammad, orang Yahudi menang dalam peperangan. Ini memang terkenal dalam surah Baqarah ada disebut, ya. Tiba-tiba Ibnu Taimiyah mengharamkan. Ibnu Taimiyah ini tuan-tuan, ulama besar. Beliau menulis banyak kitab. Antara kitabnya yang terkenal ialah kitab Fatawa, mengandungi 30 jilid. Kita dengar jilid saja pun kita dah takut, ya. Bukan sikit ilmu, ya, 30 jilid. Tetapi
ada kesilapan beliau, ada keganjilan ketika beliau memberi pandangan tentang agama. Karena itulah semasa hidupnya Ibnu Taimiyah ini pernah beberapa kali dihadapkan ke mana? Dalam jawatan kuasa pemulihan pandangan. Bila dihadapkan di depan jawatan kuasa pemulihan, Ibnu Taimiyah mengaku, mulai hari ini saya tinggalkanlah pandangan-pandangan saya yang tak betul. Tetapi tuan-tuan, berapa bulan kemudian dia buat lagi, dia sebut lagi. Karena itulah maka Ibnu Taimiyah ni pernah dipenjara, ya? Pernah dipenjara. Setengah riwayat menyebutkan beliau mati di dalam penjara. Pernah dibuang daerah, ke daerah yang jauh-jauh. Beliau meninggal dunia tahun 728. Oleh kerana penjelasan, penerangan ulama sangat menyeluruh sampai kepada masyarakat, maka pandangan Ibnu Taimiyah ini terkubur selama 400 tahun. Abad ke-8, abad ke-9, abad ke-10, abad ke-11, 400 tahun. Pandangan beliau ada dalam buku-buku yang beliau tulis. Tak ada siapa yang merujuk. Apabila sampai abad 12, lahirlah Muhammad bin Abdul Wahab yang lahir pada tahun 1111 Hijrah, dan beliau meninggal dunia pada tahun 1205 Hijrah, awal abad 13. Muhammad bin Abdul Wahab inilah tuan-tuan yang mencungkil balik, ya, mewar-warkan, mengajarkan kepada orang ramai pandangan Ibnu Taimiyah. Maka pandangan-pandangan Ibnu Taimiyah yang dianggap ganjil, dianggap salah, mula disebarkan balik pada abad 13 oleh siapa? Muhammad bin Abdul Wahab. Mulai bila? Abad 12. Kemudian Muhammad bin Abdul Wahab ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan dengar, ya, penjelasan ulama-ulama di Indonesia, ke Malaysia, ya, digunakan oleh penjajah Barat dan Yahudi. Mungkin kita tak pernah dengar. Apabila tentera Islam berperang melawan tentera salib kalah, akhirnya orang-orang Kristen dapat kesimpulan bahawa Islam tidak boleh dikalahkan di medan perang. Lalu mereka gunakan cara lain. Islam boleh dikalahkan dengan cara diselewengkan pandangan agama. Lalu kerajaan British, tuan-tuan, ada melantik seorang yang bijak, duduk di padang pasir, hidup secara orang Arab Badawi, kahwin dengan orang Arab Badawi, belajar bahasa Arab, mempelajari Islam, ya. Akhirnya sesudah berpuluh tahun, orang Inggris ini selalu digelarkan dengan gelaran Lauren of Arabia. Dia inilah yang mainkan peranan penting mempengaruhi Muhammad bin Abdul Wahab untuk terus menyebarkan pandangan agama yang ganjil, dengan cara diberi duit, dengan cara dikawinkan dengan perempuan yang cantik-cantik. Antaranya 2 orang
yang bermadzhab Syiah. Kalau tuan-tuan baca sejarah Muhammad bin Abdul Wahab, tuan-tuan akan temui. Jadi Muhammad bin Abdul Wahab ini digunakan oleh agen British ini untuk menyimpangkan menyimpangkan pandangan agama. Dengan cara apa? Dengan cara menanamkan apa itu satu kaedah, ya, bahawa siapa yang bertawassul ziarah kubur dia jadi syirik, boleh dibunuh, halal darahnya, halal hartanya. Kebetulan tuan-tuan, pada masa hidupnya Muhammad bin Abdul Wahab ni, ada satu gerakan bawah tanah untuk menggulingkan pemerintahan siapa? Pemerintahan Empire Utsmaniyah. Kawasan Madinah, Mekah dan Madinah dikuasai oleh raja yang bernaung di bawah pemerintahan Empire Utsmaniyah. Raja ketika itu dikenali sebagai Syarif Husain. Syarif Husain ini raja yang memang mempunyai darah keturunan Rasulullah SAW. Lalu agen-agen Inggris ini tanamkan semangat pada orang-orang di semenanjung tanah Arab, ya, supaya mendirikan pemerintahan sendiri dan jangan hidup di bawah naungan Empire Utsmaniyah. Yang akhirnya tuan-tuan, ya, gerakan Saudia itu dibantu oleh British dengan senjata moden, dengan uang. Maka akhirnya pada tahun 1924 pemerintahan Said Hussein dapat digulingkan dan Arab Saudi mula berkuasa sampailah sekarang. Jadi memang sudah diikat perjanjian, ya. Kalau sekiranya keluarga Saudi berjaya menumbuhkan kerajaan, maka pandangan Muhammad bin Abdul Wahab mestilah dijadikan asas pemikiran agama. Jadi kerana itu tuan-tuan, pengaruh pandangan Wahabi ini baru kira-kira 100 tahun, mulai 1924 sampailah sekarang, kira-kira 100 tahun. Jadi kerana itu tuan-tuan, kita temui di Malaysia ni sebuah negeri di utara Perlis menggunakan apa? Mazhab Wahabi. Mula-mula dulu huru-hara lah, ya. Tak boleh itu, tak boleh ini, macam-macam, ya. Kerana pandangan Wahabi ini memang ganjil. Alasannya apa? Yang Rasulullah tak buat, kita tak boleh buat. Sedangkan dalam Quran, yang Rasulullah larang tak boleh buat, ditukar dengan yang Rasulullah tak buat, kita tak boleh buat. Tonton boleh tengoklah dekat YouTube ni, selalu begitu, ya. Rasulullah tak buat, kenapa kita buat? Ini memang salah satu trend daripada orang yang berpandangan Wahabi. Rasulullah tak buat, kita tak boleh buat. Sebenarnya yang Rasulullah larang kita tak boleh buat. Jadi kesimpulannya begitulah tuan-tuan untuk pagi ini. Yang Rasulullah larang kita tak boleh buat, yang Rasulullah tak buat kita boleh buat, sehingga ada dalil Rasulullah melarang atau Quran melarang. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna,
لآبائنا ولأمهاتنا لإخواننا وأخواتنا ولمعلمنا لمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Baik.